Muslimi muslimah yang dirahmati Allah sekalian. Kita kena sedar bahawa Parti Islam Malaysia, Parti PAS adalah parti yang dicemburui oleh ramai orang. Parti kita ni adalah parti yang orang melihat dan orang sedang memandang. Kerana apa? Kerana kekuatan parti kita bukan kerana semata-mata kerana kita mempunyai kuasa bukan semata-mata kerana kita mempunyai kehebatan pemimpin-pimpin sahaja tetapi parti PAS parti yang penuh berprinsip parti yang kuat menjaga prinsip bahkan parti kita dikenali dengan parti yang memperjuangkan agama Islam dalam masa yang sama walaupun kita keras tegas dengan Islam tapi orang lain yang bukan Islam juga boleh tumpang berteduh di bawah parti kita Apa buktinya? Kita dapati bahawa ramai di kalangan non-Muslim Orang bukan Islam Yang sekarang membicarakan tentang parti kita Dan melihat apa yang dilakukan oleh parti kita, Parti Islam Senesia PAS Bahkan Data kita dapat daripada rakan-rakan kita, kawan-kawan kita daripada DHPP. Setiap hari adanya non-Muslim yang datang untuk mendapatkan maklumat tentang PAS dan mereka masuk untuk sama-sama bekerja dalam DHPP. Dewan Himpunan Penyokong PAS. Tuan-tuan, puan-puan dikasih sekalian. Kalau dulu orang takut nak masuk PAS, Orang bimbang Sekarang ni orang berani berlaku Dan orang boleh mengatakan bahawa dia pas Bahkan pegawai kerajaan Seperti mana yang saudara Razah sebut tadi Saya berjalan dengan kawan-kawan Tengok Dan mereka menyebut Kita bersama dengan pas Alhamdulillah Apa yang penting Apabila kita menjadi parti harapan kepada rakyat kita hendaklah bekerja untuk memastikan bahawa parti kita ni benar-benar boleh melaksanakan tanggungjawab. Apatah lagi sekiranya Allah Ta'ala beri peluang kepada kita dalam masa yang tak lama lagi kita dapat memerintah di Putrajaya insya Allah. Tuan-tuan, puan-puan yang kasih sekalian PAS walaupun ditekang walaupun dilanyuk tapi tetap berdiri teguh. Setiap bulan saya dapati maklumat sensasai. Ha Dato' Hamzah, 3000 4000 orang masuk. Ha menjadi ahli PAS. Kita dak reka. Dak macam kawan-kawan kita reka dekat masuk pilihan raya. Rasa ha, tau. Tak ada masuk pilihan raya dia 2 3 minggu tu mari ab berkumpul lang ni. Toko masuk PAS padahal waktu letu je. Dak. Dia kata dia dulu pah bekerja dengan pah ahli kita kuasa pah cari-cari tak ada stabo. Nawuk lagi. Itulah tuan-tuan tetapi bila di kalangan kita kita tengok orang yang masuk pas mereka datang bukan setakat datang tetapi membawa borang dan berani menunjuk di hadapan. Ada ketua wanita AMNO daripada Perak. Datuk apa tu? Tak ingat dah. Datuk doktor apa? Ah Kamelia masuk pas boleh cek, boleh rujuk tengok dalam FB beliau. Kenapa mereka, kenapa beliau ni Datuk Dr. Kamilia ni masuk PAS. Tidak ada lain dia kata, kalau tuan-tuan nak duduk dalam negara kita aman damai, ada harmoni, ada pembangunan, tidak menekan, menzalimi rakyat dan berlakunya secara Islam, tidak ada parti lain yang boleh diharapkan. Kalau nak harap AMNO tak jadi dah. Dulu AMNO dikenali sebagai pejuang kepada bangsa Melayu. Tetapi hari ini AMNO tak jadi lagu tu dah. Dok ikut moteng ah belakang punggung DAP. Apa yang DAP buat semuanya betul. Bahkan kalau bercanggah dengan prinsip atau bercanggah dengan kepentingan Melayu AMNO terdiam, tak boleh buat apa. Sebab itulah Orang melihat PAS adalah parti yang boleh diberi kepercayaan untuk memerintah di masa yang depan. Tuan-tuan, puan-puan dikasih sekalian. Sebab itu, kita kena membuktikan kepada masyarakat bahawa PAS adalah parti yang boleh diberi tanggungjawab. Diberi kepercayaan seperti mana kita memerintah di Terengganu, di Kedah, di Perlis, dan juga di Kelantan. Saya tak nak sentuh negeri orang lain. Negeri kita Terengganu. Bila kita ambil alih kembali pada tahun 2018, saya khususnya jadi dipilih oleh tuan-tuan semua, kita mengambil langkah untuk melihat keperluan-keperluan rakyat kita khususnya masyarakat di bandar. Alhamdulillah, ketika itu duit masih banyak lagi Maka kita boleh melaksanakan pembangunan-pembangunan asas di kampung-kampung, di lorong-lorong, di dalam kawasan Dubanda khususnya. Dan juga tempat lain oleh yang berhormat yang lain. Kita membaiki rumah-rumah yang hampir rebah runtuh. Kita membaiki rumah yang pintu tak ada. Kita membaiki rumah yang atapnya bersilang dengan lubang. Kita membaiki rumah yang dinding-dindingnya penuh dengan anak-anak. Alhamdulillah Lebih pada seribu rumah Tempoh yang lalu kita telah baiki Bahkan Rakyat boleh kata macam pesta Belum baiki rumah lah kapung ni Dah dulu tak ada ke? Ha, itu yang pelik Dulu tak ada ke? Mungkin ada tapi tidak seberapa Eh tuan-tuan Rakyat melihat sebab itu saya selalu pesan kepada pemimpin-pemimpin pemimpin kita di peringkat kampung-kampung kita, kita ada JPKK kita, pastikan keperluan rakyat yang asasnya kita dapat penuhi. Rumah yang boleh diduduki dengan lebih selesa. Kita mungkin tak boleh ganti rumah buruk tu dengan banglo. Dan rakyat pun tak minta dengan banglo. Tetapi sekurang-kurangnya dinding mereka ni ha, dapat melindungi daripada panas ataknya daripada hujan. Pintu-pintu boleh menjadikan keselamatan untuk keluarga. Dan kita telah buktikan perkara ini. Dan alhamdulillah pegawai kita, pemimpin kita di peringkat cha kampung-kampung melaksanakan tanggungjawab tanpa memilih bulu. Rumah orang hijau, rumah orang biru, rumah orang orange pun kita buat juga. Kita tidak kira asalkan mereka layak Maka kita buat Adakah perkara ini berlaku dulu-dulu? Berlaku tak dulu? Aduh Kalau kawasan tu kawasan hijau Jalan tak pun ada Tuh. Lokang sekerak jalan Daripada ujung dia lokang Bucu dia lokang Tengah tak ada lokang Kan pelik itu jadi Alhamdulillah kita tak kira apa yang diberi oleh kerajaan, bajet diberi oleh kerajaan, kita guna untuk maslahah masyarakat. Alhamdulillah, kita buktikan bahawa kita boleh memimpin masyarakat dalam keadaan kita boleh memberi keadilan. Semua orang merasa. Semua orang boleh tengok. Jalan-jalan yang selama ni terputus-putus, boleh kita buat, kita sambung. Dan kita dalam proses untuk memastikan Setiap kawasan di kampung-kampung ini -kampung mempunyai saliran yang betul. Ada longkang-longkang yang tersusun yang boleh mengalirkan air daripada rumah masing-masing ke longkang besar. Walaupun bajetnya agak besar, tapi kita sentiasa berusaha untuk mendapatkan bajet tersebut untuk memberi kemudahan kepada masyarakat kita. Tuan-tuan, puan-puan dikasih sekalian. Tadi apa nama saudara Razak ada sebut. Dalam keadaan hari ini panah Isu rumah tangga orang Saya pun tak setuh juga eh? Macam PM kita sepuk ah. Bekah Perdana Menteri kita kata Itu hal rumah tangga dia Dia you know, nak buh timbalan anak dia ke Dia nak buh siapa pun Itu tak kait kata. Bukan isu nasional ha. Saya pun tambah kacau Cuma Tuan-tuan Allah Subhanahu Wa Taala Maha Kaya. Kita bergeraklah dengan keadaan kita parti Islam. Bekerja untuk memastikan rakyat terbela. Khususnya untuk negeri Tengganu. Kita beri yang terbaik. Dan mendapat satu pengiktirafan kita tengok. Apabila saudara Datuk Seri sekarang ni, ya? Rafizi. Dia kata PAS menjadi pilihan sekarang. Dan rakyat lebih yakin dengan PAS dalam isu rasuah. Tu dah No. dah. Dah kalau orang parti lain yakin kenapa kita tak boleh lebih bersemangat untuk terus memberi khidmat yang terbaik. Dan alhamdulillah kita boleh membuktikan bahawa negeri kita yang dipimpin oleh PAS adalah negeri yang betul-betul menjaga integriti. Pimpinan-pimpinan kita hebat-hebat dan kita pastikan bahawa bukan setakat pimpinan di peka atas, bahkan peka bawah juga. Muslimi muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Sebab itu, kalau kita nak memerintah lebih jauh, nak sampai ke Putrajaya, kita bukan sahaja bergantung kepada isu. Pas dia kena bergerak sekali dengan kefahaman. Kerana kita parti Islam Yang berunsur Dengan Tiga wadah kita Politik, dakwah dan Juga tarbiyah Kita berpolitik Tapi politik kita mesti Berlandas pada Islam Orang nak kata pah ni sikit-sikit cakap bab agama, pakai Quran, pakai hadis, biar ke diri. Dia Ia tak faham. Memang hidup kita ni kena bekal pada agama. Dah. Cuma dia kotorkan perkataan tunggang agama. Nak kabarnya bahawa kita guna agama. Memang kita kena guna agama. Kalau kita tak guna agama, nak guna gapur lagi. Nah. Beruk tak mahu guna cara agama. Makan tak mahu juga nak guna, guna agama. Boleh makan beruk. Boleh makan benda kotor. Sedangkan kita orang Islam, mesti berpandu pada agama. Dalam politik pun sama. Politik kita ada halal dan haram. Dengan sebab itulah, kalau kita bekerja, kita berpolitik, politik kita mesti merujuk pada Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Biarkan mereka nak kata apa, mereka boleh kata dengan mulut mereka, tapi kita terus bergerak melaksanakan apa yang kita faham, apa yang kita pelajari daripada Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Eh, tak setengah jam tau. Kita ingat baru lima minit. Ha, cari pasal berlaku ni lama-lama. Eh, Tuan-tuan muslimin muslimat sekalian. Rasa kita beri peluang kepada Dato' Amzat lah pulak. Ha, jadi kalau dekat lama-lama tuan rumah ni tak guna ha, jadi kita dengar pula Dato' Amzat untuk untuk apa ni uh, memberi ucapan ya. Apa yang penting daripada isu yang kita sebut. Ha, saya nak tambah sikit lagi. Baru ni kita dalam sidang don baru ni kita ada berbincang dan berbahas banyak perkara tetapi di antara saya nak sebut ialah bagaimana ketegasan kita negeri kita pemimpin kita untuk apa nama ni mengharangkan vape. Vape ini adalah perkara yang sekarang ni tular dalam masyarakat orang-orang muda. Bukan setakat orang muda ada juga doktor yang saya jumpa pun ha isap vape. Tapi ini tidak menjadi satu perkara yang kita boleh sandarkan padanya. Dan memang kajian menunjukkan Vick tak bagus pun. Tak baik pun. Dan kita dalam Islam mengajar pada kita kaedah. Darul mafasid. Muqaddamun ala jalbil masalih. Tolok segala benda yang buruk, yang merosokkan. Melebihi mendahului daripada kita mengambil kebaikan. Dan baru ni kalau tuan-tuan tengok, ada orang tahu dalam dalam TikTok ke apa 4 5 orang yang dimasukkan dalam hospital ICU yang seorang tu beritahu empat orang mati dah tinggal dia seorang. Dah 2 hari dia pun mati juga. 5 5 mati dah. Ha? Ah akibat daripada weed. Mungkin kandungan-kandungan yang di dalamnya adalah kandungan yang berbahaya. Jadi sebab itu tuan-tuan bukan sahaja melibatkan orang dewasa bahkan anak-anak murid sekolah pun darjah 1, darjah 2, darjah 3 kita tak boleh risikokan mereka dengan benda-benda macam ni. Sebab itulah dari segi hukum agama pun ha, ada jelas dan terang perkara yang mudarat kena tinggal, kena buang dan menjadi haram apabila dia boleh mengancam nyawa dan sebab itulah ha, kita kerajaan tegas untuk mengharamkannya. Ada pihak yang kata macam-macam tentang vape ini, hilang pekerjaan lah itulah kena beritahu pada saudara-saudara kita kena cari kerja lain. Tak, kalau nak pakai kerja tu sebagai sebagai punca rezeki, tak sempurna dan tidak bagus. Ha? Orang curi pun kata aku agak curi ni boleh pitih. Tak, ha, jadi tak boleh pakai sandal orang tu. Orang jual dadah pun kata gitu juga dengan sebab dadah ni lah aku boleh makan anak bini aku. Tak boleh. Apa ha? perkara tersebut tak boleh. Ha, tidak dibenarkan dalam agama dan kita kena bersandar pada agama. Dan mudah-mudahan Allah Taala membuka rezeki. Kalau kita ikhlas kita sedar bahawa benda tu tak bagus, kita tinggal Allah Taala buka rezeki kepada kita ha, dan daripada punca-punca yang lain insyaAllah Allah Ta'ala Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh Takbir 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 Takbir, Takbir.